Assalamualaikum dan selamat malam. Okey, hari ni kita ada special sikit. Okey. Nampak tak kotak hitam tu? Tu dia. Okey, hari ni kita ada Y15. Tu dia. V1. Spek 63. Tu dia. Blok putih. Exhaust cutting standard. Exhaust apa dia pakai? Sijipo. Tu dia. Sijipo cutting standard. Okey. So, sebelum ni dia dah dyno. Dia pakai Avitek. Tapi dah kena racun dengan kawan-kawan. Dia pakai isu air racer. Tu dia. Jang. Ni dia isu air racer. Itulah. Ramai yang kata isu ni bagus. Performance pun cantik. So mana yang nak try tu boleh try. Harga tu orang kata kasar sikit. Tu dia. Nampak ni dia punya map. Halus. Makin halus. Okey, so mari kita tengok macam mana. Kita try cari pelan-pelan. Okey. Let's go. Yeah. Test dulu rasa macam mana. Okey tak okey. Okey, jom kita keluarkan motor. Dahsyat tu lah ICU ni. Lain macam.